Mari kita mengenal nama-nama buah. Kelapa. Mangga. Pir. Leci. Apel. Anggur. Langsat. Kiwi. Melon. Semangka. Jeruk. Alpukat. Pepaya. Rambutan. Sirsak. Buah naga. Pisang. Sawo. Nanas. Markisa. Lengkeng. Belimbing. Strawberry. Blueberry. Blackberry. Cherry. Nangka. Jambu biji. Srikaya. Jambu air. Manggis. Buah delima. Kedondong. Salak. Jambu mete. Aprikot. Jeruk bali. Lemon. Buah prem. Kakao. Durian. Buah asam. Cermai. Belewah. Kurma. Sukun. Bengkoang. Labu. Mengkudu. Kesemek. Kismis. Kecapi. Tomat.
tomat. Buah zaitun. Itulah tadi nama-nama buah yang sering kita jumpai.